Okay, Assalamualaikum. So hari ni saya nak unbox my new camera. Okay, actually I bought this on Thursday dan dah sampai semalam. Tapi tak sempat lagi nak unbox. So hari ni nak unbox my new camera. Okay, jom. Tak sabar. Bismillahirrahmanirrahim. And then tekan jam. Wah, wow, so nice. Hello everyone. Okay, warna baju lain, tudung lain. Waktu buat video ni pun lain sebab hari tu tiba-tiba battery phone mati. So I decide to buat another session lah, iaitu hari ni nak sambung video yang hari tu. Okay, so lepas kita dah unbox kamera, kita akan dapat free gift, banyak free gift. Tapi setentu bukan free gift lah sebab I choose yang ada set untuk lampu, tripod semua tu, okay. So free gift dia yang ni. This is cleaning kit, sangat bagus. So nanti kita boleh bersihkan kita punya kamera dengan pakai ni. Okay. And next free gift yang kena bagi adalah this one. Yang ini apa nama dia ni? Memory card from SanDisk, which is 64 gig. So sangat berbaloi. 64 itu besar, macam baloi lah untuk macam orang yang biasa-biasa je. Okay. Next free gift yang ada, yang ini memang sedia ada. Yang ini adalah windscreen. So kalau kita buat video letak kat atas tu, so dia akan kurangkan bunyi angin. Tengok. Okay, and next free gift
ni screen protector. Sorry kalau besar. Okay, screen protector untuk kita punya kamera. And ada juga free gift ni. Ya. Casing untuk kamera. So kalau nak bawa jalan pergi mana-mana senang. Tapi saya dah try. Kalau kita lekat benda ni dekat atas kamera, dia tak muat masuk dalam ni. So kena buka every time kita nak letak kamera dalam ni. Itu je lah keburukan casing macam ni. Okay, next add-on yang saya pilih ada benda ni, tripod. Ni tripod. Okay, you can see tripod. Tripod ni bukan, saya tak pilih yang Sony, tapi saya pilih yang Kingma. Kingma. Sebab yang Sony tu dia macam pendek sikit dari yang Kingma ni. So function lebih kurang, sama je kan. Jadi better pilih yang ni, dia panjang sikit. Lepas tu kita boleh buka benda ni untuk jadikan dia stand. Senang lah. And benda ni kita kena sambung dari sini ke kamera. So nanti kita just tekan dekat sini je untuk control kita punya kamera. Contoh yang ni untuk on off, yang ni untuk start video, yang ni untuk ambil gambar, yang ni zoom out, zoom in. So senang, tak perlu nak tekan ke atas tu kelang kabut macam tu. Okay, next is this one. Tara. Yang ni actually microphone. Dia macam ni, microphone. So dia ada yang bulu-bulu ni. Lepas tu yang ni microphone. Actually tak perlu pun extra microphone sebab Sony ni dia, Sony ZV-1 ni dia memang sound dia okay. Tapi yelah nak alang-alang membeli kan, so belilah microphone sekali. Next yang ada this one, triple coil shoe mount. Yang ni apa sebenarnya? Kita buka dulu. Tak tahu lah korang. So nanti saya akan figure it out. Tak gambar kat tepi ni, okay? And next, LED. So kita kena letak bateri kat sini, and then baru tekan dekat sini. Senang. Jadi kalau macam waktu vlogging ke or buat video tapi tak nak pakai ring light or anything, just guna ni je. Senang. Tapi kena beli bateri dululah. Okay, actually hari tu sebenarnya dilema nak beli Canon G7X Mark II or Sony ZV-1. Tapi macam banyak lagi review yang cakap Sony ZV-1 ni lagi bagus. So alang-alang membeli yang bagus terus lah macam tu. Kalau Canon G7X Mark III, kamera dia dia punya autofocus tu sangat lari. Dia sangat slow. Tengok, kalau Sony ZV-1 dia sangat bagus. See? Sebab tu saya suka benda ni. Bukan benda ni, kamera ni. Kita tak perlu macam susah. Macam kalau yang kalau yang Canon Z7X Mark III tu or Mark II, tapi Mark II is better than 3 lah. Tapi yang 3 tu sangat out lah dia punya autofocus. So, kalau nak beli Canon G7X, better pilih yang Mark II, okay? Actually dulu dah pernah beli Canon G7X Mark II tu, tapi yelah jual balik sebab so hari tu rasa tak guna sangat. Lepas tu beli kamera lain lagi, which is Sony A6000. Lepas tu rasa tak guna lagi, lepas tu jual lagi. Ya Allah, harap-harap ni yang last lah, lepas ni tak jual lagi. Yang ni memang favorite camera. So I don't know, dia macam sangat cantik. Entahlah, nak buat video untuk tutorial
untuk kedai tudung pun senang sebab dia tak pecah and everything. Kalau phone kan dia memang cantik juga, tapi rasa nanti video tu akan pecah macam tu lah. And banyak lagi sebenarnya features dia yang menarik. Contoh macam belakang dia bokeh kan, kita boleh tukar dia jadi clear. Tekan satu button tu je, dia dah jadi clear. Okay, ni sekarang dia clear, sama clear. So yang ni kalau tekan bokeh, best kan? So I think tu je lah untuk video kali ni, my unboxing my new cameras. I hope you enjoy my video. Dan untuk yang keliru nak pilih mana satu kamera tu, antara ZV-1 dengan G7X Mark II, sebab sekarang ni dua ni yang famous kan. So I recommend you to choose Sony ZV-1. Confirm tak menyesal. Okay, don't forget to subscribe. Bye bye.